pertama tapi bukan dia, bukan dia, bukan dia, bukan dia. Ustaz Ipan nak kabur ni, nak ceramah sini. Nak ceramah pasal bini lawang lawang cakap suami. Ni ubatnya. Suami balik kerja, wah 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 wah, bini ngamuk. Ha. Satu pun laki bagi ha nah duit 100 ni. Abang-abang sayang lalu. Satu kata dengar sihaban. Gitu lalu. Satu ni sebabnya. Suami balik kerja. Ha. Dia dia rabuk dengar bini wah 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 ngamuk. Lepas tu kata nak kahwin segi yang gantunglah kaki bini tu. Kata abang janganlah. Ni Ustaz nak pesan ni, syurga tu di bawah tapuk kaki suami. Cikgi dah bau syurga cikgi. Ni Ustaz nak pesan ni bini-bini dekat rumah. Kita kena jaga suami.